Mana sikit nak hilang?
la ambil tisu dari dalam.
ke Ebaik ke? Apa benda awak ni? Lepas! Mami cakapnya tak.
No. Dua. Mami. Mami, kau dah jadi. Tapi, ish. Ish. Bu. Dadah. Ya. Aduh, nampak pula tangan kena bayang. Apa kacau tu kat nenek ni? Ha? Wali. Kau pula kita perlu.
lah. Lin, main dengan diorang kejap, Lin. Oh, memang tak boleh stop ke?